Okay guys, dalam video kali ni aku nak tunjuk kat korang macam mana nak jadikan snap fit kit yang biasa macam ni, nak jadikan dia cantik tanpa perlukan airbrush. Okay, so jom kita start. First kali ialah kita perlukan paint, iaitu enamel paint ataupun acrylic paint. So ni adalah enamel paint, kucang sikit. Okay, ni adalah pen line essence. Ni adalah untuk colourkan line-line yang ada dekat Gundam tu. Yang ni pula enamel thinner. So function dia ialah untuk tinkan cat tadi, untuk bagi dia cair sikit untuk kita paint, ataupun untuk kita basuh, cuci panel line tu. Guna zipper pun boleh kalau nak cuci. Ok, ni top coat. Function dia untuk bagi surface dia tak berkilat. Ok, ni mark setter. Mark setter ni lah macam act as a gum untuk kita punya water slide. So water slide ni punya gum tak apa kuat sangat, so kita kena letak mark setter tu bagi dia melekat kuat sikit. Ok, first kali kita mixkan paint. Ok, ni aku letak putih dulu sebab aku nak mixkan dengan hitam supaya jadi kelabu. So ok, ni letak thinner sikit bagi dia cair, tak terlalu pekat. Ok, kacau. Ok, kita start dengan kepala dulu lah. So aku nak paint dekat dia punya kepala ni, bahagian yang aku rasa macam ok, ni patut letak kelabu. So aku letak kelabu kat situ. Ini kat badan dia, ni patutnya ada stiker tapi aku gantikan dengan paint lah, so nampak lagi cantik lah. Ok, ni kat detail-detail dia, bahu dia. Ok, dan mana part yang susah nak paint tu buka lah. Ok, ni aku paint kat bawah dada dia. Ok, dan ni kat belakang dia pula. So macam ni, macam kita boleh letak colour lagi lah. Ok, and then ni dia punya pipe dia, aku tukar colour kelabu. Tapi kelabu ni aku pakai yang cair sikit. Sebab tadi tu macam terlampau gelap, so aku letak kelabu cair sikit, aku tambah lagi colour putih. Okay, so ni aku colour pipe dia. And basically semua colour kuning aku tukar kepada kelabu lah. Ok, so ni inner frame dia aku colour chrome silver, bagi dia pop out lagi lah. Okay, nampak macam metallic sikit lah. Pipe tu pun aku colourkan colour chrome silver. Basically korang boleh paint mana part yang nampak je lah, yang tak nampak tu macam tak perlu kot nak paint. Okay, ni kat belakang ada piston kat belakang dia. Ok, ni dah masuk part tangan dia lah, aku paint colour kelabu. Paint so slow. Dia comot tak apa sebab nanti kita boleh cuci dengan enamel thinner tadi tu. So macam ni tak perlu nak berhati-hati sangat lah. So ok je. Ok, ni pun aku nak tukar colour dia, colour frame dia tu aku nak tukar colour kelabu. So ni empat ni kena buka lah, senang sikit nak paint. Ok, ni pun kat bahagian bahu dia juga. Dia lagi better kalau korang paint elok-elok lah, supaya senang sikit nak cuci nanti. Ok, ni lah dia punya thruster, piston dia semua aku colourkan colour chrome silver. Ok, ni part kaki dia lah. Ok, ni detail kecil lah yang aku paint bagi dia nampak pop out lagi lah, instead of apa, blend je semua merah. So kita letak lah colour-colour kelabu yang kat tempat yang sepatutnya, yang korang rasa macam ok, ni boleh letak kelabu. Ok, ni dia thruster lagi, biasalah colour chrome silver. Dan kat belakang buntut dia piston lagi, basically piston yang mana yang bersih-bersih aku letak chrome silver, yang mana yang part merah tu yang nak detailkan dia aku pakai kelabu. Paint so slow. Ok, ni belakang bawah dia punya skirt dia. Banyak rasanya tempat yang korang boleh detail paintkan lagi. Ok, ni dah part masuk nak cuci dia. So celup kau tempat tu dekat enamel thinner dia tu, then lap sisa-sisa yang terkeluar daripada tempat yang sepatutnya lah. Ni cuci kat bahagian kepala dia. Ok, ni kat bahagian bahu dia tadi. Nampak? Senang macam ni, kena cuci je, gosok. Ok, yang detail painting kat badan dengan kepala.
sambung, gosok dekat bahu dia. Careful lah, mana gap-gap yang besar tu korang kena cuci elok sebab takut dia tercuci dekat pin yang kat dalam tu lah. Macam kita tak nak lah cuci kat tempat yang kita tak nak kan, macam ni lah. Korang kena cuci betul-betul kat bucu-bucu tu supaya tak termasuk tempat tu dekat tempat yang kalau kelabu tu, jadi hilang lah pin tu. Okay, ni kita test fit. Yang kat bahu dia tu yang ada kuning tu, sekejap lagi memang aku akan tukar juga lah sebab time ni tengok macam cantik, tapi kemudian tu aku fikir macam better semua kelabu kat bahu dia tu. Ok, ni kaki dia cuci juga. Ok, so ni part water slide. Korang tak payah rendam dalam air suar macam orang lain katakan, just letak air kosong je pun ok, sejuk, just rendam biar dalam 10 saat, ni dah tertanggal lah. Ok, letak dulu mark setter dan baru letak water slide tu, and then baru korang lap dengan cotton bud ni. So mark setter tu memang akan bagi dia melekat lagi lah. Dan susun dia elok, and then korang bersihkan dengan cotton bud. Memang decal dekat bahagian badan dia banyak lah sebenarnya. So kenapa pakai water slide ni, sebab dia memang kualiti dia memang beza lah dengan stiker yang Bandai dah provide tu, stiker RG. Banyak memang banyak, tapi dia kualiti dia tak berapa sangat. So better korang spend duit untuk beli water slide ni. So memang lagi puas hati lah sebenarnya dengan result dia, memang lagi cantik, lagi berbaloi lah sebenarnya. Memang buat kit korang nampak lagi cun lah. So tweezer ni memang penting. So korang nak pakai water slide ni memang kena ada tweezer lah. So memang nak letak tu, nak pakai tangan memang susah. So belilah tweezer ni, so memang menyenangkan kerja korang. Mark setter tu juga boleh bagi dia bergerak-gerak agak lah sebenarnya. Korang dia letak banyak sikit, so korang boleh gerakkan lagi lah. So macam boleh ada a few try untuk sampai dia ke position yang betul. Ok, ni contoh yang dah siap water slide decal ke bahu dia. Waist dia nampak aku dah tukar semua colour kuning jadi kelabu. Belakang pun sama, semua ni kuning dah jadi kelabu. Ni part kaki dia, thruster dia, part colour chrome. Ok, ni backpack dia, letak juga water slide semua. Ok, ni dia punya pistol dia dan shield dia. Ok, dan lepas tu kita top coat, bagi dia nak cover stiker tu semua, tapi aku lupa nak ambil video. So ok, lepas tu kita panel line. Macam kalau korang perasan, nampak kit tu dah tak berapa berkilat lepas aku top coat kan dia. So selain daripada bagi dia tak berkilat, dia protect stiker tadi, water slide tu, dan juga bagi dia nampak tak berkilat, bagi dia matte finish lah. And then kenapa aku panel line selepas aku top coat, ialah sebab panel line Essence ni sama dia punya material dengan yang pen aku tadi tu, which is enamel. So kalau aku panel line sebelum top coat, bila aku nak cuci panel line tu, aku akan mungkin tercuci sekali cat yang aku dah, pin yang dah aku letak kat kaki yang kelabu tu. So sebab tu aku top coat dulu, and aku baru panel line. So bila aku cuci panel line tu, dia tak tercuci pin aku yang dah aku pin dekat kit tu tadi. Contoh macam ni lah. Bila aku cuci, aku tak tercuci sekali yang kelabu tu, sebab aku dah top coat, aku dah protect a layer of paint kat situ lah. Sebab top coat ni dia dah lacquer base, so enamel thinner tu takkan affect dekat lacquer base tu. So dia dah protect paint underneath, yang paint yang bawah daripada layer top coat tu. So bila aku cuci part ni, part yang mana ada kelabu tu, dia tak terganggu pun.
Macam ni aku cuci, kelabu tu tak effect pun, walaupun dia material yang sama, sebab dia layer lain. Macam layer paint, ada layer top coat, and then baru satu lagi layer yang ni lah yang aku cuci tu. Okay, so ni contoh dia. Okay, ni kita assemble. Tengok bahu tu pun aku dah tukar colour kelabu daripada kuning, so nampak lagi ganas sikit lah bagi aku. Tengok beza lah dengan kalau kita tak top coat, tak water slide, tak detail paint. So sekarang bila dah buat semua benda tu, kit ni memang akan nampak lain lah, lagi cantik. So inilah hasil dia. Okay guys, jangan lupa subscribe dan like video ni. Saya akan publish banyak lagi video pasal Gunpla ni, tutorial, review, unboxing. So nantikan video akan datang. Ciao.